Tunggu. Who's calling? Dah start ya? Dah. Yo, what's up guys? I'm waiting for a call from ERA. Actually, they want to call me and talk to me about game Liverpool yang baru saja habis tadi. Saya pun tak tidur lagi ni. Okay. Tengah tunggu Johara jawab. Ada orang tengok ke tu? Ada, 400 lebih. Tak tidur lagi kau ni. Kau baru bangun. Oh, dah pukul 7. Ha? 400 lebih dah orang tengok. Wow, not bad. Good morning, guys. Congratulations, and you never walk alone to Liverpool fans. What are you doing? Yeah. Yeah, assalamualaikum, guys. Belum tidur lagi ni. Ah, semalam buat tahajud, buat terawih, buat kiamulai, semualah. Ah, apa dia? Awak buat terawih? Oh, tak adalah, tak adalah. Biasa-biasa je. Eh, sahur tadi makan apa, guys? Aku sahur nasi lauk barsa, bro. Yeah, alhamdulillah. Ya. Tak adalah, okay. Kita fair play. Actually, secara jujurnya, aku terus terang lah, guys. Aku memang tak expect langsung boleh buat comeback macam ni. Sebab selalunya game-game Champions League ni, kita aku akan tengok ramai-ramai lah dekat office dengan geng-geng Liverpool lain. So, malam ni kita orang just cakap, okay, masing-masing tengok kat rumah lah. Sebab macam, weh, eh, gila kau, bro. 4-0 kau, 4 gol kena score, bro. And then, empat gol tu mungkin boleh score, bro, okay? Tapi, come on lah, takkan lah Messi tak boleh score sebiji, betul tak? Messi ada. Tak yakin boleh lepas lah, bro. Menang tu mungkin, tapi tak lepas lah ke final. And then, lagi-lagi, bro, tak ada salah dengan Firmino, bro. So, Origi ni selalunya super sub je. So hari ni, but rasanya secara jujurnya lah, pada akulah yang dah ada experience pergi Anfield lah, bro, eh. Sebenarnya atmosphere Anfield ni, time Champions League, aku rasa semua orang kena rasa lah. Dia lain macam, bro, sebab aku dah ke sana 2 tahun turut-turut untuk game Champions League. Memang meremang bulu roma, bro, dia punya semangat tu bila dalam Anfield. Okay, since kau dah sampai kan, habis tiket final ni kau dah beli ke belum? Aku... Bro, aku sanggup bertumbuk, bro. Aku nak tiket final. Serius, aku nak tiket. Memang tengah cari. Dah start call orang, dah start tanya. Ah, apa dia? Kita buat konten untuk tiket final. Biasa bodoh lah, boleh lah kita bagi. Kau biar betul, bro. Kau klentong, kau. Kau bulan puasa pun nak tipu, eh. Eh, guys, satu benda, eh. Kalau boleh... terima kasih sudi call aku. Aku pun tak tidur lagi ni. Sekarang baru sampai office. Aku tengah sediakan konten. Sebab sebenarnya, bro, memang sebelum game malam tadi, plan nak release lagu This Is Anfield. Hanif tahu. Tengah hari ni, bro, officially lagu This Is Anfield akan release tengah hari ni dekat YouTube channel aku, bro. Version kau ni version yang tak siap, bro. Apa dia? Mana dia dapat lagu tu? Mana kau dapat ni, Anik? Oi. Okay, tak, This Is Anfield sebenarnya dah release dekat semua platform digital last week, eh? Last week. Tapi official YouTube. Official lyric video, official YouTube video keluar tengah hari ni, pukul 12 tengah hari. Dan sebenarnya tengah hari ni tu. Ya. Wah. Kau memang psychic, bro. Kau memang psychic. Gila.
Kurang aja. Okay bro. Nah. So tanya lah kepada semua fan-fan Liverpool di Malaysia. Tanya. Ya, good game lah bro. Bro, sebenarnya passion bro. Sebenarnya bro, Barca ada the best player in the world bro. So sebenarnya bola ni sebenarnya bukan bergantung pada seorang lah bro. Sebenarnya kalau kita tengok, it's a team effort lah bro. Aku tak pernah call Benzema tadi. Dia cakap dengan aku cuma tak macam gini. Benar-benar. Tengah puasa pula tu kan? Tak. Salah kau ngajar. Tak, sebab thank you so much guys. Selamat berpuasa. Alhamdulillah guys. You never walk alone. That's the end of my COVID era. Hey, please. This is Anfield is already officially out on all digital platforms. Dekat iTunes dah ada, tolong beli, download Fans Liverpool please. Dengar kat Spotify, dekat Juke semua. Juke ada. Juke ada. Deezer. KKBOX. KKBOX ada. So please guys, kepada fans Liverpool di, suana, di luar sana, please dengar. Dan juga tengah hari ini pukul 12 tengah hari, official lyric video This Is Anfield on my YouTube channel. Saya harapkan fans Liverpool je, sebab fans club lain semua nak tengok kita jatuh guys. So you never walk alone. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Have a good day guys. Selamat berpuasa. Assalamualaikum.